إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه القويم ودعا إلى الصراط المستقيم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سيدنا مؤدي عبد الرحمن الله، الحمد لله لهذه الجمعات المباركة. Marilah sama-sama kita mempertingkatkan pengabdian dan ketakwaan kita kepada Allah dengan sebenar-benarnya, dengan sungguh-sungguh melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangan. Mudah-mudahan kita diberikan taufik dan hidayah serta beroleh kejayaan di dunia dan di akhirat. Mimbar pada hari ini akan membicarakan khutbah bertajuk seruan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin yang dirahmati Allah, kita kini berada, kita masih lagi berada dalam bulan Rabiul Awal. Itu bulan yang menjadi saksi lahirnya insan agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam telah meninggalkan kita lebih 1400 tahun yang lalu, namun kecintaan kita kepada baginda masih segar, seolah-olah baginda masih hidup dan sentiasa berada bersama kita. Sebagai seorang yang beriman, kita wajib mencintai Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih daripada segala-galanya. Anas bin Malik radhiyallahu anhu meriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, tiga perkara yang apabila ada pada diri seseorang, ia akan mendapatkan kemanisan iman. Pertama, hendaklah Allah dan Rasulnya lebih dicintainya dari selain keduanya. Kedua, jika dia mencintai seseorang, dia tidak akan mencintainya melainkan hanya kerana Allah. Ketiga, dia juga benci kembali kepada kekufuran seperti mana dia benci untuk dicampurkan ke dalam api neraka. Antara bukti kecintaan umat Islam terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah melalui ungkapan selawat ke atas baginda Nabi. Selawat merupakan ungkapan yang mudah untuk dilafazkan. Hakikatnya ucapan yang mudah itulah merupakan satu manifestasi kerinduan umat Islam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga sebagai satu wasilah untuk meraih syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam di hari akhirat. Dari Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla alayya aw sa'alani al-wasilata haqqat alayhi syafa'ati yawm al-qiyamah." Hadis riwayat Imam Muslim. Maksudnya, barang siapa yang berselawat ke atasku atau meminta aku agar aku mendapatkan wasilah, maka dia berhak mendapatkan syafaatku di hari kiamat nanti. Ucapan selawat yang paling mudah dan ringkas adalah Allahumma salli ala Muhammad. Manakala bacaan selawat yang paling sempurna adalah seperti mana bacaan selawat Ibrahimiyah. Seperti hadis riwayat Ka'ab bin Ujrah radhiyallahu anhu, dia berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar menemui kami, lalu kami berkata, "Wahai Rasulullah, kami telah mengetahui bagaimana kami harus mengucapkan salam kepadamu. Lalu bagaimanakah kami berselawat kepadamu?" Baginda bersabda, "Ucapkanlah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim."
segala sudut kehidupan kita. Antara keadaan atau tempat yang dianjurkan kepada umat Islam untuk berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah pertama, berselawat pada hari Jumaat. Dari Abu Umamah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Akthiru alayya min as-salat fi kulli yawm Jumaah, fa inna salata ummati tu'radu alayya fi kulli yawm Jumaah." فَمَنْ كَانَ أَكْثَرَهُمْ عَلَيَّ صَلَاتًا كَانَ أَقْرَبَهُمْ مِنِّي مَنْزِلًا. Maksudnya, perbanyakkanlah selawat ke atasku pada setiap hari Jumaat, karena selawat untukku akan diperlihatkan padaku pada setiap hari Jumaat. Barang siapa yang banyak berselawat kepadaku, dialah yang paling akrab denganku pada hari kiamat nanti. Hadis riwayat Imam Al-Baihaqi. Kedua, berselawat ketika nama Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Rawina an furujulin dukirtu 'indahu falam yusalli 'alayya." Maksudnya, sungguh celaka orang yang disebut namaku di sisinya tetapi dia tidak berselawat ke atasku. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Ketiga, selawat ketika berdoa. Fudalah bin Ubay berkata yang bermaksud, Nabi SAW pernah mendengar seseorang mengucapkan doa dalam salat, namun dia tidak mengucapkan selawat ke atas Nabi SAW. Baginda pun berkata, orang ini terlalu tergesa-gesa dalam doanya. Kemudian baginda memanggil lalu menegurnya serta mengatakan kepada yang lain, jika salah seorang di antara kamu berdoa, maka mulailah dengan memuji Allah dan mengagungkannya, lalu berselawatlah ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu punlah doa yang dihajatkan. Hadis riwayat Imam Tirmizi dan Abu Dawud. Keempat, berselawat setelah selesai berkumandang adzan. Dari Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza sami'tum al-mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul, ثم صلوا علي فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا ثم سل الله لي الوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله وأرجو أن أكون أنا هو فمن سألني الوسيلة حلت له الشفاعة. Maksudnya, jika kamu mendengar bila mengumandangkan adzan, maka ucapkanlah seperti apa yang diucapkan olehnya. Kemudian selawatlah ke atasku. Ini kerana sesiapa yang berselawat ke atasku sekali, maka Allah akan berselawat kepadamu, yakni memberi keampunan kepadamu sebanyak 10 kali. Kemudian mintalah wasilah kepada Allah untukku, karena wasilah itu adalah tempat di syurga yang hanya disediakan bagi hamba Allah. Aku berharap akulah yang akan mendapatkannya. Siapa yang meminta untuk kewasilah itu, dialah yang berhak mendapatkan syafaat." Hadis riwayat Imam Muslim. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, sebagai tanda kecintaan dan kasih sayang kita kepada insan yang agung ini, marilah sama-sama kita menghayati semangat perjuangan baginda dan sentiasa beramal dengan sunnah baginda, di samping memperbanyak dan selawat kepada. Semoga Allah memuliakan kesejahteraan hidup kepada kita serta menyelamatkan kita semua dari sebarang bentuk musibah yang melanda. Teruskanlah usaha kita untuk memerangi wabak COVID-19. Istiqamalah dengan disbukti dan garis panduan yang dikeluarkan dari masa ke semasa. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idznihi wa sirajan munira. Surah Al-Ahzab ayat 45 dan 46. Maksudnya, wahai Nabi, sesungguhnya kami mengutusmu untuk menjadi saksi, pembawa kabar gembira dan pemberi peringatan, dan untuk menyeru kepada agama Allah dengan izinnya dan sebagai cahaya yang menerangi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taq
الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه، فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. وَأَصْلِحْ بِهِمُ الْعِبَادَ وَالْبِلَادَ وَاجْعَلِ التَّقْوَى لَهُمْ خَيْرَ زَادٍ إِنَّكَ رَءُوفٌ
تصيب به من تشاء وتصرفه عن من تشاء. اللهم فاصرف عنا وعن بيوتنا وعن أهلنا وأزواجنا وضرائنا وبلادنا وبلاد المسلمين، واحفظنا مما نخاف ونهرب، فأنت خير الحافظ وأنت أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، إِنَّ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا على درجات وتبلغنا بها الغرايات
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اكرم لنا من حسن الخاتمة ولا تقم علينا يا الله بسوء الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. تقبل يا مسلمان سكالي umumkan dan diingatkan untuk minggu depan itu bahkan kita akan tutup supaya selesai azan pertama. Jadi minta pada waktu minggu depan yang sesungguhnya kita dapat